Mukanya, mukanya, an muka dah. Then does any time, yeah. Teach other. Not blue. From all blue, Lily? Drag to Nah, I got it. What are you? Meshava, Lily? Lily? Ah, you got it. You got it. Not blue. Nija Yala. Then tell John Malone Turner. Nichir Dollar, the weather. Nichon Yana, the one Johnny Lester. Linya ada warna terma mana? Sebelumnya ni le ter, macam tu kelam ni ya. Woi, tak segeri lagi. Hah? Ini kau tu kau ya? Kau pakai senol dah lalu. Nenek aku, nenek aku, kau pakai kamera. Ii kau tu kau tak lagi lah. Nenek aku, ini kau kira jenah. Oh kau kira. Kau boleh lah, kau boleh lah. Mama ini. Kau boleh. Macam mana? W. Lama, macam mana? Double, jam apa? Ah? Jam apa? Okay, tolong ni. Jam apa? Jari jam apa? Eh? Jam apa? Ah, kopi. Oh, okay. Hmm. Kita lalu deh. Kita lalu. Apa kita lalu deh? Eh. Ya, aku tahu aku lah. Siapa lah? Kalau nak lah. Apa dah lote lu ni? Ini lah. Ada tak kau? I, dah lote. Lepas le dua aku lu.
Cứ mầm nữa nè. Cả thô à? Cả thô. Thô là? Thô là cái gì? Ờ hả. Cả tên luôn vậy này. Lo xe nít thơ ra gầy. Lo xe nít thơ? Ờ. Eu já bulelo. Dobra lá. Vai ficar bem bom. Tu vai pra lá, tu não vai pro. Tu roba, tu. Tá me miolando.